Hormat, ini adalah berita terkini mengenai pasukan Johor Darul Takzim. Pemain muda berbakat Indonesia, Sahrian Abimanyu, sah meninggalkan pasukan Johor Darul Takzim setelah mendapat tawaran menarik daripada klub Persija Jakarta. Beliau yang menyertai pasukan JDT pada Disember 2020 hanya setakat ini beraksi 35 minit bersama pasukan Johor Darul Takzim. Namun, ketika beliau beraksi bersama Johor Darul Takzim, beliau mempamerkan aksi yang cukup menarik dan tidak pernah menghampakan peminat-peminat Johor Darul Takzim. Walaupun gagal menembusi kesebelasan utama Johor Darul Takzim musim lepas, namun beliau tetap beraksi bersama pasukan Indonesia dalam Piala AFF 2020. Hikmat Abimanyu amatlah ditagih kelab Liga 1 Indonesia itu, dan beliau ditawarkan kontrak 2 tahun setengah oleh klub Gergasi Indonesia itu. Kami di JDT selamanya ingin mengucapkan terima kasih kepada Sahrian Abimanyu kerana sudi bersama pasukan kesayangan kami. Dan kami ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada Sahrian Abimanyu.